So, tetamu kita iaitu pada hari ini ialah Puan Khairah Izzati. Puan Khairah pada hari ini, beliau akan berkongsi dengan kita semua macam mana Teraset dah bantu beliau untuk pakai semula baju-baju lama. Tak perlu beli baju baru, tak perlu pun nak tukar wardrobe sebab ada Teraset. Jadi, Puan Khairah ada dekat situ ke? Ya, ada. Assalamualaikum. Hai, apa khabar Puan Khairah? Waalaikumsalam. Hai, Adriana. Hai, Puan Khairah. Puan Khairah sihat ke tu? Alhamdulillah sihat. Saya pun sihat. Alhamdulillah saya pun happy dapat jumpa Puan Khairah hari ni sebab saya yakin semua wanita ada problem sama. Tak nak beli baju baru tapi kena juga sebab dah tak muat. Sebab kita makan tapi kita risau. So kalau macam dari segi Puan Khairah sendiri kan, dari segi pengalaman Puan Khairah lah. Sebab sekarang ni Puan Khairah dah berjaya memiliki Teraset, Teravest. Kalau kita patah balik daripada cerita sebelum ni, dari mula lagi kenapa macam Puan Khairah ni rasa macam nak cuba Tera journey kita? Kenapa nak cuba kontes? Apa yang dia dah menarik perhatian Puan? Okay. So sebenarnya apa yang menyebabkan Khairah nak sangat join kontes ni sebab Khairah ada masalah lemak yang berlebihan. So biasalah kan, kita kadang-kadang perut ni gelebeh rasa kan. Lepas tu peha pula bila jalan bergesil, ni lengan macam kipas kan. So memang Khairah excited sangatlah nak join kontes ni. And then lagi satu, Khairah dah rasa stress lah rasa sekarang. Sebab bila kita nak keluar je, asyik-asyik tak ada baju. Bila kita nak bersiap je ambil masa yang lama. Pakai baju ni pun tak boleh. Pakai baju ni tukar. So kita ambil masa yang lama untuk try baju, untuk pakai pergi keluar. So Khairah percayalah setengah wanita dekat luar sana mesti ada baju yang kita sangat suka nak pakai. Ada baju yang kita sayang nak pakai. Kita tapi tak boleh nak pakai, tak muat. Ha, especially bahagian perut kan, bahagian lengan. Kalau seluar tu bahagian peha. So sayang kan. So Khairah memang harap sangatlah Teraset ni dapat transform diri Khairah supaya dapat pakai semua baju Khairah yang ada dalam almari tu. Ya betul, dan juga memang kalau boleh kita tak nak beli baju baru kan, sebab kita wanita, kita memang tak nak bajikan duit, tapi kena juga kadang-kadang tu. Jadi kalau macam Puan sendiri kan, macam tadi Puan kata ada masalah dekat bahagian perut ni, so apa perubahan-perubahan yang Puan dah alami ataupun apa perbezaan dari segi inci ataupun cm yang Puan nak kongsikan dengan semua orang? Ni excited, paling excited Khairah nak share. Syukur Alhamdulillah, dalam masa 4 minggu Khairah dah nampak kesan yang sangat ketara. So yang paling ketara adalah Khairah dah boleh pakai baju-baju yang lama dalam almari. Sebelum ni Khairah, saya saja je lah try. Selepas 4 minggu konsisten pakai Teraset ni, saya saja je try baju lama. Tiba-tiba dah muat. Wah, seronoknya. And then, Khairah nak share kesan yang paling ketara dekat bahagian perut dengan peha. Cuba bayangkan peha Khairah dah kurang 11 cm. Banyak kan? So dalam masa 4 minggu, banyak. 11 cm. Bukan bukan sikit ya, banyak. So sebelum tu Khairah ukur peha dalam 65 cm. Sekarang dah 54 cm. Itu pun belum pakai Teraset. Kalau pakai lagi kecil. Best. Jadi, kan? Maksudnya 11 cm tu tanpa Teraset Tanpa Teraset. Wah, kalau pakai lagi kecil kiranya. Lagi kecil. Masya Allah kan. So bahagian perut dan lengan pun dah kurang cm dah. Khairah memang sangat happy. Yang penting walaupun Teraset ni dia bagi instant shipping, tapi bila kita konsisten pakai, even kita tak pakai pun dia akan tetap pada ukuran yang sama. Itu yang best. Betul. Dia semakin ikut kita punya kita punya lemak tu dah tolak-tolak kat tempat sepatutnya. Betul. Dan kalau lagi gembira Khairah nak bagi tahu, Khairah dah boleh pakai balik baju kahwin yang 5 tahun yang lalu. Dah lama tahun tak? Maksudnya 2015 sarung, Khairah kahwin. Khairah dah boleh pakai. Oh, Alhamdulillah. Memang satu dalam masa 4 minggu tu sebenarnya masa tu pendek, tapi pencapaian ni sangat besar. Apa yang Puan Khairah dah alami sangat besar. Kalau macam pengalaman Puan Khairah sendiri kalau Puan Khairah boleh kongsikan dari segi diet ataupun pemakanan, adakah macam Puan Khairah kontrol ke ataupun makan je tak kisah? Tapi mungkin boleh kurus. Boleh. Makan, Khairah memang makan macam biasa je lah. Tapi tak adalah bila kita pakai Teraset ni kita makan pun macam berlebihan. Tak, Khairah memang makan macam biasa je. Tapi yang
bestnya Tiara set ni bila kita makan. Sebab apa Kaira cakap Tiara set ni boleh bagi Kaira confident untuk makan? Sebab bila kita pakai Tiara set dan kita makan, kita akan rasa cepat kenyang. Bila kita rasa cepat kenyang, kita tak akan makan dengan banyak. Yang tu yang Kaira nak highlight dekat sini. Betul-betul. Dia juga kalau macam kita boleh back balik kepada macam kita fahaman kita macam Muslim kan, kita kan kena berhenti sebelum kenyang. Yeah. Maksudnya dekat sini memang Tiara set tu sendiri memang. Kalau bila kita kenyang tu dah stop. Betul. Lagi-lagi bila kita minum air kan, so akan rasa full. So kita tak akan makan dengan banyak. Dari situ dia bantu. Betul-betul. Alhamdulillah. Sebab memang 2015, contohnya macam baju kahwin, 2015 hingga 2020 tu satu tempoh yang lama sebenarnya. Tapi sebab boleh sarung balik, sebab boleh sarung balik tu satu achievement yang besar untuk Puan Kaira. Saya personally saya happy untuk Puan Kaira. Congratulations. Sebab 4 minggu dia dah boleh sarung balik eh. And then satu lagi saya nak tambah Adana ya. Bukan saja dari segi masalah kecantikan, kurus, ramping semualah. Kaira nak tambah sebab Kaira seorang seorang yang bekerja dekat dalam farmasi. So duration Kaira bekerja tu selama 10 jam. Bukan waktu yang singkat. So bila Kaira balik malam, Kaira akan rasa lenggu-lenggu kaki dan kadang-kadang malam Kaira krem. Bahu juga sakit. Tapi selepas Kaira amalkan yang konsisten, alhamdulillah semua tu dah berkurang. Alhamdulillah. Maksudnya pakai dekat farmasi 10 jam pun tak ada masalah. Sebab saya yakin fabric ni pun selesa untuk Puan Kaira. Dan juga saya harap sangat apa yang Puan Kaira kongsikan ni, sebab saya yakin semua orang nak makan. Semua orang nak makan dengan confident tanpa perlu rasa takut. Dan saya yakin semua orang dapat satu macam orang kata big inspiration daripada Puan Kaira. Semua orang lebih yakin untuk makan tanpa perlu risau sebab Tiara set kita ni memang dah membantu. Jadi thank you so much Puan Kaira sebab sudi bersama dengan kita hari ni. So saya harap kita boleh jumpa lagi untuk lebih banyak inspiring punya story daripada Puan Kaira. Thank you so much Puan Kaira.